Hello, selamat kembali ke second video aku. So hari ni aku tak buat video pasal jalan-jalan macam video hari tu. And hari ni aku nak buat video masak. Ni aku nak share dua simple menus yang senang lah, macam orang student, budak-budak student pun nak boleh buat, ataupun siapa-siapa yang macam in rush tapi lapar lepas balik kerja penat dan nak buat simple menus pun, ini pun boleh try. So tapi before everything started, aku nak make sure disclaimer, hari ni mata aku macam besar sebelah kan. Aku tak tahu ni infection or something. It's been like this since last Thursday lagi. So itulah. So itulah nak beritahu. Okay, let's get the video started. Bye. Sampai menu pertama hari ni yang aku nak masak ialah ayam masak kicap with a hint of pedas-pedas sikit. So bahan-bahannya ialah cili bow, ada bawang dengan bawang putih, bawang merah yang dah aku blend. And then ayam yang dah kena lumur dengan kunyit garam. So pertama sekali korang panaskan minyak. Dah telurkan api, masukkan ayam perlahan-lahan ya. Okey, satu tips kalau korang nak goreng ayam, lepas korang letak dalam minyak tu, korang just biar dia masak at one side. Korang jangan alih-alih lagi, sebab nanti dia macam dia punya kulit tu akan terkeluar, tercabut daripada isi dia kan. So kita tak nak macam tu, kita nak kulit yang garing, crispy. So sebab tu kita biarkan dulu. Okay, ayam kita pun dah nampak macam meyakinkan, macam tak akan mengecewakan kita. Kita dah boleh angkat dah, tutup api dulu. Untuk kuah dia pula, korang boleh guna balik minyak yang tadi, yang goreng ayam. So ambil dalam satu senduk je kot, sebab nanti berminyak sangat kan. Satu senduk ke, satu senduk setengah ke, sebab kita nak bagi dia punya bahan-bahan tumis tu masak dengan elok lah. Okay, cukup. Okay, bila minyak dah panas, korang boleh masukkan yang korang dah blend bawang putih dengan bawang merah tadi. Masukkan slow. Dan make sure api slow dah kan. Dah slowkan api. Dan kacau dulu sekejap. Kacau sampai naik bau lah. Kita masukkan cili bow yang dah blend tadi. Kokkan api sikit. Tips kalau korang yang baru masak, baru nak start masak, korang jangan takut hangit ke, takut tak masak ke. The tips is, kalau korang nak masak tu, api tu kena sentiasa slow. Jangan api tu terus kuat sampai dia punya kuali tu dah berasap-rasap. Korang letak ayam, korang letak yang dah bahan tumis tu, memang terus hangit lah. So kalau korang yang tips yang baru nak masak tu, slowkan api. Make sure pakai api slow je, tak apa. Lambat-lambat tak apa, asalkan dia tak hangit. So kita bagi dia pecah minyak kejap, bagi dia macam masak dia punya cili tu. Okey, bila dah macam ni, dah macam pecah minyak, korang dah boleh slowkan api. Lepas tu dah boleh masukkan dah kicap, sos tiram, bawang, garam, gula. Sos tiram sikit, dalam lebih kurang 1 sudu.
Jangan banyak sangat. Satu sudu, setengah sudu lah. Dan kicap masukkan dalam 3 sudu, 3 atau 4 sudu, 3 sudu setengah macam tu, sampai kali dia gelap macam ni. Kuatkan sikit. Kalau korang nak berkuah, korang boleh tambah air sikit. So nampak macam pekat sangat kan? Macam pekat sikit, tambah air sikit. Agak-agak lah, jangan cair sangat. Macam ni okey. Garam. Kalau korang tak nak manis sangat, korang nak pedas-pedas, gula tu letak sikit je. Aku pun letak sikit sebab nak bagi rasa macam lemak-lemak sikit je lah. Tak adalah rasa manis terus. Sebab kicap tu dah manis kan, kita pakai kicap manis. Test. Bismillah. Tunggu dia kering sedikit. Dan dah boleh masuk ayam. Sedap weh, sedap. So sebab aku letak chili bowl tadi, sebab tu dia ada rasa pedas-pedas sikit. Barulah tak ada rasa manis. Macam tu je. Ada kalau macam kalau ada anak kecil pun tak payahlah letak chili bowl kan, sebab dia orang tak makan pedas. So makan manis-manis. So kita ni dapat besar ni makan pedas sikit je. So kalau dah macam ni, So kalau dah pekat macam ni, dah boleh masuk ke ayam dah. So kita masuk ke ayam. Itu dia. Okay, final touch ayam ni aku nak letak ada bawang Holland yang dah aku potong-potong bulat-bulat macam ni. Kejap je, jangan letak lama, nanti dia kecut. Kita nak bagi dia rasa manis dengan rasa tu je, dengan lawa je. Kalau tak letak pun tak apa. Kalau ada cili besar, cili merah besar tu pun boleh letak. Gaul dalam 30 saat macam tu. Dah boleh tutup api. Kita dah settle menu pertama. So menu kedua yang aku nak yang nak masak is tauhu sumbat dengan sos cicah dia, sos pedas tu. So jom kita start. Kita goreng tauhu dulu. Tauhu petak ni. Aku goreng tauhu ni aku pakai minyak yang sama yang aku goreng untuk goreng ayam tadi. Sebab ayam tadi pun tak ada apa pun. Kunyit dengan garam je. Sebab kita tak nak macam hangus lah kan, macam tu. Aku tahu tadi. Masaknya jangan rush. So slow je, slow and steady. Sebab kita tak nak benda tu kalau dah hangit, macam mana kita nak patah balik? So kita take a safe route. Goreng dulu. So kita goreng lah sampai both side tu dah masak. Baru kita angkat. Okay, tahu kita pun dah macam emas, dah macam garing. So kita dah boleh angkat dah kan. Dah boleh angkat sebab korang jangan dia putih lagi korang dah angkat. Kalau dia putih lagi korang dah angkat, nanti dia bila korang nak potong tu jadi susah, jadi lembik, jadi hancur. So make sure dia garing macam ni, macam dah kuning-kuning, garing-garing, golden. Baru korang angkat. Macam ni dah okey dah ni. Menu ni aku rasa mak-mak, ayah-ayah sukalah. Sebab aku tak makan pun.
sikit. Sini. Bau soya. Untuk sos dipping tauhu sumbat tu senang je. Tak payah pakai minyak. Korang just blend cili merah yang besar tu dalam 4-5 batang, 4 atau 5-6 batang lah. Lebih kurang. Kalau korang nak pedas, dia tak pedas pun. Kalau nak kuah banyak, boleh letak banyak. Then tambah bawang putih dalam 4-5 ulas. Then korang blend kasar macam ni lah. Nampak tak? Okay, dah blend kasar je ni. Terus masukkan dalam kuali yang dah panas. So kita slowkan je, kita letak terus. Bismillah. So bahan-bahan untuk letak dalam sos ni just cuma pakai cuka, garam dengan gula sikit. Tu je. Okey. Dah melegak ini, dah rasa macam dah masak, dah naik bau sikit. Letak cuka. Cuka ni dalam satu sudu je. Setengah sudu ke, ikutlah. Nanti masam sangat. Sikit je. Cuka ni kuat rasa dia. So, slowkan api sikit. Agak-agak. Okey. Gula sikit. Okey. Garam sikit. Dah mantap. Okay guys, itu je video masak untuk kali ini. Dan korang pun boleh cuba juga resepi yang aku tunjuk tadi. Senang je, bahan pun sikit. Dan kalau korang rasa video tadi berbantu ataupun apa-apa, you guys find it beneficial for you guys can follow me on my social medias that I put the link in my channel. Kalau korang suka video-video masakan macam ni, you guys can comment down below, and insyaAllah aku akan boleh tunjuk lagi resipi-resipi mudah yang lain ataupun resipi-resipi menarik yang lain. Dan thank you for watching, dan jangan lupa untuk subscribe, follow dan give this video a thumbs up. Thank you, bye.